Alright guys, tahun lepas Xiaomi mengeluarkan Redmi 9 di mana dia adalah antara phone yang terbaik di bawah harga RM600 dan dalam kelas bajet. Antara yang boleh challenge dia adalah Redmi 9T dan Poco M3. Dan kedua-dua smartphone tu termasuk dalam golongan Redmi juga. So dia tak ada perbezaan sangat lah kan. So tahun ni of course lah kita ada pengganti dia, iaitu Redmi 10. Aku sendiri memang enthusiast sikit lah dengan phone-phone bajet ni, sebab aku suka tengok lah macam mana phone bajet ni dari segi teknologi tiap-tiap tahun kan dia berubah, macam mana dia punya upgrade. So untuk Redmi 10 ni dia bukan upgrade yang besar sangat dengan Redmi 9, tapi dia punya upgrade tu macam quality of life. Bermaksud dia upgrade benda-benda yang mengikut trend tahun ni lah, atau nak senang kata mengikut trend tahun 2021 ni. So kalau korang nak tahu apa benda yang diorang upgrade, jom kita mulakan. First impression aku bila aku tengok smartphone ni, aku memang boleh kata korang semua Xiaomi memang step up diorang punya game untuk phone bajet macam ni. First, bila kau pegang phone ni, aku tak expect tinggi lah. Aku ingat rasa macam phone murah je lah kan. Last lah, rasa dia memang premium gila. Kalau kau pegang, kau rasa macam phone ni macam at least harga RM1,000 lah, sebab dia rasa macam compact gila. Lepas tu rasa sedap lah. Dia punya matte finish ni membuatkan phone ni tak licin sangat. Lepas tu fingerprint pun tak adalah banyak sangat, walaupun ada sikit, tapi dia tak adalah macam glossy finish yang kau pegang tu tengok pun bapak banyak gila fingerprint kan. Okay, kalau korang tengok betul-betul lah Redmi 10 punya kamera ni, design language dia nampak serupa je macam Redmi Note 10 series. Tak kisah Redmi Note 10, Redmi Note 10S, Redmi Note 10 5G, Redmi Note 10 Pro nampak lebih kurang. Dan aku suka lah kat sini sebab Xiaomi macam nak mengekalkan lah dia orang punya identiti telefon ni untuk Redmi Note 10 series dan Redmi 10 punya series ni juga. So dia nampak sama, so orang tengok pun oh nampak faham, oh ni Redmi Note 10 punya series. Seperti biasalah, phone ni ada fingerprint sensor, agak laju jugalah. Lepas tu kat bawah ada USB-C, lepas tu ada 3.5mm audio jack kat belah atas, dan ada dua speaker jenis stereo di belah bawah dan belah atas. Dan yang paling menarik sekali, phone ni masih mengekalkan IR Blaster. Yes, IR Blaster. Mesti korang macam terkejut jugalah sebab wow, Xiaomi ni gila-gila jugalah dengan harga macam ni. Dia bagi hardware keseluruhan lah. Ada lubang 3.5mm audio jack, IR Blaster, stereo speaker. Memang very nice lah. Aku sukalah Xiaomi mengekalkan ikonik IR Blaster ni dekat telefon diorang, walaupun sekarang ni semua telefon dah tak letak benda ni dah. Tapi reminder untuk korang semualah, phone ni punya stereo speaker tak sebagus yang korang expect lah. Biasalah dengan harga macam ni, takkanlah korang dapat stereo speaker set-set ROG Phone 5 tu kan. Of course lah tak. Kita beralih ke bab skrin pula. Redmi 10 ni bukan upgrade yang besar sangat lah dari segi skrin tu, sebab ia mengekalkan saiz skrin yang sama seperti Redmi 9, iaitu 6.5 inci, jenis IPS LCD dengan resolusi 1080p. Tapi sebagai penambahan yang lagi bagus untuk tahun 2021 ni, diorang tambah 90Hz refresh rate. Dan yang tu adalah benda yang key features lah untuk phone ni, sebab kebanyakan phone sekarang ni dengan harga macam ni memang korang takkan jumpa 90Hz, kecuali satu je, Infinix Hot 10s, tapi phone tu pakai 720p tau. So phone ni 1080p 90Hz. Memang mantap gila lah. Memang susah gila korang nak cari phone macam tu dengan hardware yang padu macam ni lah, 90Hz tu. Aku boleh kata korang semua 90Hz dia memang nice, tapi ada benda yang pelik sikit lah. Bila korang set up phone yang awal, dia lock dekat 60Hz dulu. So kalau korang nak guna 90Hz, korang kena pergi ke display, tukar refresh rate dia. Kalau korang semua yang tak tahu phone ni ada 90Hz, sampai matilah korang guna 60Hz je. Kepada korang semua yang baru tengok review ni, pastikan korang tukar ke 90Hz lah. Tapi ada satu benda yang paling best pasal phone ni adalah dia mempunyai adaptive sync, di mana dia boleh bertukar dari 45Hz, 60Hz dan 90Hz. Okey, kelebihan adaptive sync ni adalah dia jimat bateri, disebabkan kalau korang tengok sendirilah, kalau static kat 90Hz, of course lah dia akan drain banyak gila bateri. Dengan adaptive sync ni, contohlah aplikasi tu tak support untuk 90Hz, dia akan drop refresh rate. So korang tak payahlah nak static kat 90Hz kan, dia makan tenaga yang banyak. Tapi at the same time, phone dia tak memaparkan pun lebih daripada 60fps. Sekarang ni beralih ke 90Hz dia pula. Macam mana 90Hz dia feel? Aku boleh kata korang semua memang tak smooth sangat. For some reason software dia ni membuatkan 90Hz ni rasa 90Hz tapi tak smooth sangat. Disebabkan aku akan cerita dekat bab performance lagi. Kita beralih ke bab performance atau hardware. Redmi 10 ni menggunakan chipset terbaru daripada MediaTek, iaitu MediaTek Helio G88. Untuk versi phone aku ni adalah versi 4GB RAM dengan 64GB storan. Okey, MediaTek Helio G88 ni bukan chipset yang baru pun sebenarnya. Dia adalah overclock version of MediaTek Helio G80 dan G85. Apa perbezaan dia di antara tiga chipset ni? G88 ni ada beberapa features yang baru dan dia punya GPU tu overclock sedikit lah by 100MHz. So itulah perbezaan dia. So kalau korang expect Redmi 10 ni lagi padu Redmi 9, yes, tapi tak besar sangat margin tu. So apa features yang baru ada pada MediaTek Helio G88 ni adalah, first kali dia menyokong untuk 90Hz untuk screen 1080p, which is phone ni support. So memang 90Hz ni memang legit lah. Lepas tu yang kedua pula, dia support untuk kamera sehingga 64MP. Dan yang ketiga adalah fungsi AI yang lebih bagus. So performance harian menggunakan smartphone ni, aku boleh kata korang semua smooth dan tak smooth at the same time. 90Hz ni membuatkan animation ni rasa fluid, tapi disebabkan software dia yang agak kurang sikit, iaitu MIUI 12.5 berasaskan Android 11 ni, dia rasa agak kelangki lah dan ada stuttering bila korang nak pergi swap, nak naik ke atas home screen ke. Kadang-kadang ada berlaku jugalah korang buka setting, kita sangkut-sangkut. Kalau korang swipe ke kiri Google Vault tu, lagilah sakit. Tapi aku harap nanti bila dah fully release, Xiaomi mengeluarkan update lah untuk fix masalah stuttering dan lagging ni, sebab serius aku tengok korang semua, performance dia rasa macam pakai phone yang chipset barai gila. Dia rasa macam lagi-lagi macam tu walaupun dah 90Hz. Untuk bateri pula, Redmi 10 ni mempunyai bateri yang sama saja macam Redmi 9, iaitu 5000mAh dengan fast charging 18W. Perbezaan di antara dua phone ni, aku boleh kata Redmi 9 lagi bertahan lama lah berbanding Redmi 10 disebabkan dia ada 90Hz. Sebab tu dia drain cepat sikit. Tapi kalau korang tukar ke 60Hz, dia sama je lah macam Redmi 10 tu. Tak ada perbezaan yang ketara sangat. Dan fast charging 18W tu, aku rasa untuk phone bajet, kenalah. Kalau korang nak expect 30W tu memang susah lah, sebab harga dia murah macam ni, takkanlah korang nak lagi tinggi kan. So bagi aku 18W tu memang acceptable lah untuk harga dia. Untuk gaming performance lah, G88 ni sama je macam adik dia iaitu G85 dan G80. Dari segi performance tu, korang takkan nampak perbezaan yang ketara sangat lah. Cuma satu kelebihannya adalah, macam aku cakap ni, fungsi AI dia lagi bagus, di mana MediaTek Hyper Engine 2.0 ni menolong dari segi dia punya gaming performance dan pengawalan suhu game tu sendiri. Kalau korang nak cuba main Apex Legends kat phone ni, malang sekali, dia tak support, dia tak compatible lagi. Maksudnya dekat sini dia hanya pilih specific phone saja untuk menyokong game tu. So Redmi 10 ni tak termasuk adalah kumpulan-kumpulan phone yang terpilih tu. Jadi kalau korang nak main, tak boleh tunggu fully release nantilah. So untuk game ni, aku main satu game ni, Genshin Impact. Sebab game tu yang aku main sekarang ni, Genshin Impact nak main tak ada masalah, tapi kena main lower setting lah. Sebab chipset ni pun tak adalah padu mana pun kan. Tapi nak main Genshin Impact tak ada masalah. Cuma dia punya experience tu mengikut korang lah. Kalau korang yang boleh main dengan mungkin 30fps, tak ada masalah. Macam aku sendiri, aku memang tak boleh main game under 60fps. Kalau 30fps tu rasa macam tak sedap lah, macam slow lah, macam slow motion. Tapi kalau korang mungkin okey je. Overall tu macam korang semua expect sendiri lah, chipset MediaTek ni walaupun harga dia murah, dia memang powerful. So kepada korang semua yang mungkin nak gaming under budget, ni antara phone yang korang boleh pilih lah yang terbaik sekarang ni. Kita beralih ke bab yang terakhir, iaitu bab kamera dia. Bab kamera dia ni aku paling hype sebab dia mempunyai kamera 50MP dari Samsung sendiri. So macam aku punya ekspektasi tu memang tinggi lah, 50MP kan. Mana ada harga macam ni ada 50MP kan. So ekspektasi aku memang tinggi gila. Mungkin tak tinggi macam phone flagship atau mid range, tapi kamera tu aku rasa mungkin selling point dia lah. Dan aku boleh kata korang semua, aku agak disappointed jugalah. Tapi sebelum tu, mari aku bacakan dia punya spesifikasi dulu. Untuk kamera utama, ia menggunakan 50MP f1.8. Untuk kamera ultra wide pula, ia menggunakan 8MP f2.2 dengan keluasan 120 darjah. Dan last sekali, 2MP f2.4 untuk macro dan depth sensor. Untuk selfie, ia menggunakan 8MP f2.0. Gambar kamera utama dia, aduh, memang menghampakan lah. Aku punya ekspektasi tu mungkin terlebih tinggi sangat lah. Sebab tu aku disappoint terus bila tengok gambar dia. Apa yang aku expect kan, phone harga bajet murah macam ni takkan kamera padu kan. Tapi itulah, tinggi sangat ekspektasi aku ni. Okay, first kali kau tengok gambar ni kan, memang warna hijau dia agak wash out dan undersaturated. Dan aku tak suka lah tengok gambar macam ni. Tapi kalau korang yang suka edit, gambar ni lagi sesuai lah daripada gambarnya oversaturated tu. Tapi warna dia tu memang dah macam terlalu pudar sangat dan aku tak suka lah. Tapi kalau korang tengok dari segi dynamic range dia tu, memang okey lah sebab dia mampu mengambil gambar walaupun ada backlight. Walaupun gambar dia taklah cerah sangat, tapi bagi aku acceptable lagi lah. Ultra wide dia, aku boleh kata not bad. Aku punya ekspektasi ultra wide 8MP ni memang macam tak ada langsung lah. Tapi gambar ultra wide ni lagi impresif sikit lah daripada dia punya main camera. Sebab dia taklah gelap sangat. Lepas tu keluasan dia pun very nice, agak luas lah 120 darjah, tapi dia kurang detail sikit lah, walau sebab dia kan 8MP. So ekspektasi tu sebab dia 8MP lah, of course lah tak detail sangat compare dengan 50MP tu. Tapi bagi aku dia punya ultra wide ni memang sangat-sangat usable lah. Kalau korang pandai edit, korang buat macam-macam, aku rasa memang cantik lah ultra wide dia. Ok, untuk 8MP selfie dia pula, yang ni selfie dia pun aku tak minat sangat. Dia punya toner kulit tu aku pun tak faham juga, pelik lah. Dia macam bertukar-tukar warna, kadang-kadang kulit aku nampak cerah, kadang-kadang tu nampak gelap. Aku pun tak tahu apa benda kamera ni cuba lakukan dengan kulit aku ni. Dia tak konsisten langsung. Overall untuk kamera, aku memang disappoint sedikit lah. Sebab aku expect 50MP ni macam gempak lah kan. Last-last gambar dia biasa-biasa je lah, tak adalah macam 50MP tu padu gila kan. So tu lah, sedih sikit lah. Tapi apa boleh buat kan. Nak kata kamera tak cantik bukan, okey. Cuma ekspektasi aku terlalu tinggi, membuatkan dia macam korang faham lah macam ni maksud aku kan. Dia macam bila kau letak sesuatu tinggi sangat, lepas tu bila kau dapat tu macam kau punya expectation tu pecah. Macam macam tu je kan. So itulah cerita dia untuk kamera dia. Untuk video korang berikut sehingga 1080p 30fps, tapi malang sekali tak ada EIS. So faham lah macam ni kan, goyang-goyang, tapi still usable lah kalau korang pandai edit video tu. Redmi 10 ni overall memang sebuah upgrade yang bagus dari Redmi 9. Macam penambahan refresh rate lagi tinggi, lepas tu resolusi kamera yang lebih tinggi, membuatkan Redmi 10 ni lagi berbaloi daripada model tahun lepas iaitu Redmi 9 tu. Untuk harga dia, yang ni susah sikit lah sebab masa aku record video ni, harga tak dikeluarkan lagi. Tapi macam korang expect sendiri, harga phone Redmi ni selalunya sama je. Kalau korang tengok Redmi 9 tahun lepas, harga dia RM599 untuk versi 4GB RAM dengan 64GB storan. Tahun ni mungkin sama juga je lah macam Redmi 9 tu, iaitu RM599 untuk versi 4GB RAM dengan 64GB storan tu. Kemungkinan tahun ni mungkin ada versi 6GB RAM dengan 128GB storan, tapi tak tahulah macam mana kan, sebab aku pun dapat versi 464. So tengok sendiri lah macam mana pelancaran Redmi 10 tu sendiri. Kalau ada, bagus. Kalau tak ada, korang tengok je lah dekat link description tu, kita orang letak dah dia punya affiliate link untuk korang beli Redmi 10 ni. So itu saja untuk video kali ni. Assalamualaikum. Bye. Alright guys, macam mana video tadi? Mantap tak? Kalau korang suka, jangan lupa tekan like dan subscribe. Okay, bye.